Tak, masalah kita guna guna thumbprint, dia guna punch card. I will see my home again. Daripada aku kena basuh tahi seluar budak tu, bagi aku berhenti. Welcome to Summer Village. Bangsat ni budak. Berak berata aku kena kena basuh. I'll find my path. Rasa je lah. Eh, don't worry, aku ada cewa. Ya, sekejap tu, sekejap. Oh, semua burst. Okay. Dua boleh lari pula tu. Patut ada dia lari. Okay, terbaik lah. Eh, kau kata kau nak beli makanan? 30 seconds until minions spawn. Tak ada makna dia. Mahal gila. Maggi boleh beli dua kat sini. Salah satu. Itu pun budak-budak berebut nak beli. Tak, Maggi kat Petronas. Siapa kata Maggi lah paling laku kat Petronas tu. Rasa kalau Maggi tak ada, bankrupt Petronas tu. Ah, dia itu kan sebelah sekolah Petronas tu kan. Dia macam budak balik sekolah datang minions beli Maggi. Aku tu ada masalah. Okay, tak selalu, aku selalu cuba nak record orang lain. Masalahnya aku kena jadi spectator. Tapi kalau aku spectator, bagus aku tak payah main. Tu pasal aku nak suruh kau record. Aku faham tak? Aku ajar dia everything macam dia nak record. Tapi tak buat-buat lagi. Belugu je aku. Ni lah budak ni. Oh, dia dah limit. So siapa SP? Tak, Pantheon. Tak, Pantheon top. Oh, tak cerita boleh Pantheon. Okay. Lama dia tak boleh lami. Aku rasa bubble aku teruk kot. Ya, aku perasan aku nampak ni. Oh, Pantheon. Tak lepat. Satu CS. Thank you for the goal. Swim against the current. Oh no, all chat. Kau pergi ke game. Lepas tu pergi ke mana? Interface, interest. Bawah sekali. Okay. Dia tengah-tengah, dia nak ujung-ujung kan? Dia ada all chat. We are all tied to the ocean. Alamak, aku sorang-sorang lagi. Kau dah sampai ke belum? Ada scan dia pasal dia dah letak ward tu. There's always another way. Dah, sebiji ward. Dia boleh bunuh dah. Okay. Aku potion aku tak guna lagi pula. Yap, nak testing. Yap, dia dekat situ. Tak ada bala. Tak ada mana. Kau tengok item aku. Item aku memang matak mana kot. Aku.
Kadang-kadang kadang-kadang item aku kan semua mandangin jenuh dia barang. Aku rasa pernah kot aku punya badan regen dalam 20. Tak ada. Tak ada. My quest back. Dia dah tak ward kat situ. Kau rasa aku pusing macam ni ke? I still hear the song of the sea. Dah, dia push. Kau boleh lasik tu kat dia belau. Aku tak biar tau, pasal dia tak buat dapat aku lari. Tak kena. SP tu penting. Aku tengah kejap aku tadi. We are all tied to the ocean. Up, tak dapat. Aku dapat. Biasa aku upkan aku boleh E. Alamak. Sama lah P. Okay, ward dia tak ada. Ah, aku dapat, aku dapat saya. Dia ada ward, akan kau cakap dia ward macam tu. Sure as the tide. Whoop, jump. Siapa dah ada? Black Tester. Oh, okay. Mana Black Tester? Tak ada lagi lah. Oh, sekejap, aku tengah tengok tab ni. Mana dia Black Tester? Dia SK je lah tu. Tak, aku beli tu. Juggler. Itu pasal aku tak nak balik. Mana aku nak suka dia? We are all tied. Kau dah boleh ya, aku buat stand macam tadi. Dia ada ward. Dua-dua ada ward.
Jadi dah walk ke situ dah. Ha? Oh, aku tengok orang lain. Kau terletak lah, mesti ada letak. Aku tak perasaan. Dia auto attack lah. Bahaya pun. Sure as the time. Tapi aku tak boleh kalau tengok aku boleh heal penuh. Aku boleh mana penuh. Mesti aku nak guna. Eh. Tak best. First time tak ada mana. The ocean will sweep them away. Aku boleh kill sebagai pentil ni. Korang, eh, kau dive lah. Kau ada... Hit kau ada good. An enemy has been slain. Betul eh? Kau tak payahlah aku ada heal kot. Aku ada dua heal. W dengan D. There's always another way. Your turret has been destroyed. Dia auto attack. Dia auto attack. Aku nak juga. Aku takut juga. Takut jugalah. Dulu tak kena. Oh, penalty, penalty, penalty. Okay, dia ambil dulu. Okay, ulti for nothing. Okay. Woi, semua kat bawah, what the fuck. Aku boleh je saya. Eh, lagi aku, lagi aku. Aku juga, lagi aku. Aku flash. Aku panik, aku tengah flash. Oops. Oh, iya ke? Oh, spear dia yang bunuh kau. Terkejut aku tiba-tiba ye dia. Oh, okay, kau. Ride upon the waves. Kaki pendek kalau buat trailer. Dia tak tahu kot dia boleh lompat tu ada damage. Ah, tu lompat. Wow, tu tak. Oh, tak, tak lompat. Kalau.
Patriot first ke? Aku rasa dia jumpa tujuh orang tu. Well, it's good. Ow. Ow. There's always another way. Your turret has been destroyed. Oh, satu pun tak ada. Wah, beat macam banyak aja action. Dia susuang. Dah ada kesu ke? Itu pasal apa lagi? Bubble ke alt? Bubble. Masalahnya dia ni memang air pun. Dia mana budak lain nak sampai lagi ni? Kita je ada ni. My quest beckons. Flash. Hear the song of the sea. Baby. Strange. Gila lah kalau mencagut pun kau dapat dosa je, bukan dapat apa pun. Aku pun lagar. Aku bodoh lah ni. Ride upon the wave. Saja nak clear. Eba. Wow, okay. Wow. There's always another way. Flash. Wow. We're all tied to the ocean. So, okay. Okay. Okay.
Eh, Pentium dia orang datang. Kita datang baik. Shut down. Kau pusing-pusing tadi. Eh, tak ada, tak ada suara nak turun. Swim against the current. Wow. Dia guna heal dia ke? Betul-betul nak back ke? Aku tak dapat SP. Betul dia tak dalam. Kenapa dia save mana? Boleh katakan 83% magic damage. Okay. Wow, asal aku sekali lagi mati. Wow, yee, oh. yee dekat double buff. Mati kucing. Mati kucing. Dia dah berada dia 30 nyawa tu. My quest. Kau tak ada ramp up, kau tak ada buat. Mati lah si. Eh? Ada ulti kalau kena. Wah, dalam si ayat tu. Ya ke? Aku dah dikit 4 kali ni. Edit. Banyak aku dikit untuk diri aku. Detect. Aku tak dapat, aku pergi pit lah. Wazir lah pasal. Eh, siapa tolong pergi pit satu? Seratus kot, ping. Pegang kat tangan. I still hear the song. Menyapa betul aku kena lawan dengan Idali. Masalahnya kita dia orang punya beat tak jatuh lagi. Bapi dia tidak tahu ni. Swim against the current.
Aku ada loket. Jap, aku nak beli lah. Dah boleh beli lah. Tunggu aku back. Masalah aku ada buff. Kalau aku nak guna sebab dia buff. Okay, buff aku tengok. Downkan ni jap. Alalang. Tak, downkan ni dah boleh. An ally has been slain. An enemy has been slain. I'm coming. An ally has been slain. There's always another dominating. Wah, flash. You put your flash tak terbelah. Shut down. What? Oh, what? Ride upon the waves. Delete nak kelir kau orang ni. Saya memang bab satu lah. Thank you. Come on, you know, bab. Kill that pussy. Aku tak semua sakit hati kot. Tak ada mana nak marah lah habis. Tak dapat makan malam ni. Itu pasal aku nanti support dia lebih best kot. Nak kena kena orang jump kau macam tu. Trigger aku. Itu impian aku. Tak, aku dah ada loket dah. Aku ada transport dah. An enemy has been slain. Dapat pun mampek lah, sedap. Mampus kau. Ya, tu dah boleh. Aku tengok kau ni, kau jangan hampir ke aku. Ah, kena pun. Akhir dia. Alah-alah kata kau dragon tu. Dah kena tolong ke? Yelah. Kau berdiri belakang. Okay, dia dekat tu. Dia tak akan datang ni, dia takut kat aku. Woo! Ada something wrong dengan aku. Dah sedia ada sakit, tak ada apa-apa dah. Ya, kita ambilkan dah. Eh, ni benda ni? Oh, okay. Okay.
Sparo! Direi, ed ecco, ed ecco. The people are counting on me. Alah, Bendy tak kenyang, doh. Babak for the win. Kita support barangan Malaysia. Bukan, dulu dia babak dengan Malaysia. Lain. Kau tengok babak dia boleh kuah dia kan. Ada rasa tangan dia tau. Back babak. Tak, tak nak, tak nak. We are all tied to the ocean. Yeah, aku ni force ballad, okay. Force ballad, aku ni force ballad. Aku rasa gampang ikut yang letak aku. My quest back. Apa tu? Biar ni. An ally has been slain. Sure as the tide. Killing spell. Baik lah. Jom, makan dulu lepas tu kita sama balik.